pokok tumbang pula baru nak pick up ni. Dekat jalan Cik Semai ni depan kompok ni. Habis kena kereta. Beberapa individu dikhuatiri terperangkap selepas kenderaan dihempap pokok tumbang di Jalan Sultan Ismail akibat hujan lebat. Kejadian berlaku kira-kira jam 3 petang itu turut mengakibatkan kesesakan teruk di lokasi berkenaan. Pusat Info Trafik dan Kawalan Lampu Isyarat Dewan Bandaraya Kuala Lumpur melaporkan sebatang pokok tumbang berhampiran sebuah hotel di Jalan Sultan Ismail. Menurutnya, ketika ini pasukan ranger, bomber, polis dan warden trafik berada di lokasi untuk operasi menyelamat. Difahamkan laluan kedua-dua hala di lokasi kejadian ditutup buat sementara. Habis. Habis. Ah, pokok punya besar tu habis timpa kereta oi. Oi. Habis. Jalan tutup, sudah roboh. Sudah roboh nak lalu macam mana ni?